والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. نوينا التعلم والتعليم، التذكر والتذكير، والنفع والانتفاع، والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله سنة نبيه والدلالة إلى الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Kita sambung kelas yang agak lama kita tak berjumpa. Kita sampai kepada peperangan terbesar yang kedua yang dihadiri oleh Nabi Muhammad SAW setelah peperangan yang pertama, yaitu peperangan Badar. Hari ini kita akan bahaskan berkenaan dengan peperangan Uhud. Peperangan Uhud ini adalah peperangan sebagai tindak balas dendam daripada kaum musyrikin Quraisy kepada kaum muslimin, di mana kaum musyrikin yang kalah dalam peperangan Badar, dan kekalahan itu adalah kekalahan yang truk, yang mengorbankan pembesar-pembesar Quraisy, yang menjadi ikon kepada orang-orang Quraisy, yang menjadi rujukan kepada orang-orang Quraisy. Semuanya atau hampir kebanyakan daripada mereka terkorban dalam peperangan Badar, sehingga Abu Sufyan melarang kepada wanita-wanita Quraisy yang ahli keluarga mereka terkorban dalam peperangan Badar, melarang kepada mereka menangis dengan mengatakan, simpan air mata kamu, agar supaya kalau air mata saat ini tercurah akan ringan beban, sementara dendam kita masih belum terbalas. Kita tak nak merasa ringan beban, nakkan api kemarahan masih tetap berkobar dan tidak mahu hilang dengan diekspresikan dengan tangisan dan melampiaskan perasaan sedih. Itulah maksud Abu Sufyan melarang kepada kaum wanita Quraisy yang ahli keluarga mereka terkorban untuk menangis. Simpan air mata kamu. Ini kata-kata Abu Sufyan kepada wanita-wanita Quraisy. Umayyah bin Khalaf mati dalam peperangan itu. Umayyah bin Khalaf orang besar di Quraisy. Abu Jahal mati dalam peperangan itu, dalam perang Badar. Walhasil ramai pembesar-pembesar Quraisy yang mati dalam perang. Abu Sufyan yang membawa harta daripada perniagaan, yang kalau kita kembali ke belakang, kita tahu sebab peperangan Badar itu terjadi yang mengorbankan ramai pembesar-pembesar Quraisy disebabkan oleh kerana kaum Quraisy keluar untuk melindungi harta mereka yang dibawa oleh Abu Sufyan. Abu Sufyan membawa barang perniagaan milik orang-orang Quraisy yang diniagakan, yang dipimpin oleh Abu Sufyan. Ketika barang perniagaan itu ingin dirampas oleh Rasulullah dengan kaum muslimin, kaum musyrikin Quraisy hantarkan tentera ramai untuk menyelamatkan barang perniagaan mereka yang dibawa oleh Abu Sufyan, yang pada akhirnya berlaku pertempuran dalam peperangan Badar, yang akhirnya kaum musyrikin kalah dalam peperangan itu. Abu Sufyan menghimpunkan semua kekayaan, keuntungan daripada perniagaan yang diselamatkan, yang ingin diselamatkan oleh orang Quraisy, yang pada akhirnya berlaku peperangan, yang ingin dirompak oleh kaum muslimin, yang akhirnya terselamat barang perniagaan itu, semua harta hasilnya, keuntungannya, profitnya, modalnya semua
dipergunakan untuk mempersiapkan tentera yang besar untuk mengambil tindak balas dendam kepada kaum muslimin. Maka pada ketika itu hasil daripada perniagaan itu semuanya disediakan oleh Abu Sufyan untuk menyediakan segala kelengkapan untuk berperang dan memanggil orang-orang untuk ikut bersama dengan Abu Sufyan mengambil tindakan balas dendam kepada kaum muslimin yang akhirnya berlaku peperangan Uhud. Setahun setelah peperangan Badar terjadi, peperangan Badar berlaku tahun kedua bulan Ramadan. Peperangan Uhud terjadi pada tahun hadapan bulan Syawal. Bulan Syawal setelah Ramadan, kaum musyrikin menyediakan satu tentera yang begitu hebat dan dahsyat. Jumlah mereka lebih kurang dalam 3.000 orang dengan persenjataan yang lengkap, persediaan makanan yang lengkap, keluar daripada Mekah untuk menyerang kota Madinah. Kali ini kaum musyrikin keluar dengan sejumlah bilangan ramai untuk membantai kaum muslimin di negeri mereka, yakni di kota Madinah Al-Munawwarah. Baginda Rasulullah SAW mendapat tahu kalau kaum musyrikin dengan jumlah bilangan yang begitu ramai keluar untuk menyerang kaum muslimin. Kebiasaan baginda Rasulullah SAW di dalam menghadapi permasalahan akan mengajak kepada kaum muslimin untuk bermusyawarah, dan tidak ada seseorang yang banyak bermusyawarah, mengajak kaum muslimin untuk bersama-sama memberikan ide, memutuskan satu keputusan yang membawa maslahah kepada kaum muslimin. Yang paling banyak bermusyawarah adalah Nabi Muhammad SAW. Oleh karena demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa amruhum syura bainahum. Dalam ayat yang lain, wa syawirhum fil amri, ajaklah mereka bermusyawarah. Kebiasaannya keputusan yang diambil mengikut musyawarah akan lebih menghampiri kepada kebenaran, keputusan yang benar, disebabkan oleh karena perkongsian ide, perbezaan persepsi untuk mengemukakan keputusan dengan pelbagai persepsi yang ada. Kalau sama, maka akan lebih hampir kepada kebenaran. Oleh karena demikian, Nabi Muhammad SAW bersabda, "Ma khaba man istakhar, ma khaba man istakhar, wa ma nadima man istasyar." Tidak akan rugi orang yang beristikharah di dalam memutuskan sesuatu, dan tidak akan rugi juga orang yang bermusyawarah ketika ingin memutuskan sesuatu. Maka dua konsep di dalam memutuskan sesuatu, yang pertama adalah istikharah, yang kedua adalah istisyarah. Istikharah dan istisyarah. Apa itu istikharah? Salat istikharah. Apa itu istisyarah? Bermusyawarah. Alangkah baiknya kalau kedua-dua ini adalah digunakan pakai untuk memutuskan sesuatu, baik itu menyangkut hal pribadi ataupun hal keluarga. Istikharah dan istisyarah, yaitu bermusyawarah. Baginda Rasulullah SAW mengajak kaum muslimin bermusyawarah di masjid. Maka pada ketika itu terdapat dua pandangan daripada hasil musyawarahnya Nabi Muhammad. Satu pandangan mewakili golongan muda, satu pandangan lagi mewakili golongan tua. Golongan muda yang mempunyai semangat yang berkobar-kobar, jiwa kemudaannya itu semangatnya tinggi, maka mengajak kepada kaum muslimin atau memberikan pandangan kepada Rasulullah, kita keluar, kita lawan kepada mereka. Lebih-lebih lagi kaum muda yang memberikan pandangan ini, idea ini, kebanyakan daripada mereka tidak join bersama dengan Rasulullah dalam peperangan Badar. Jadi mereka merasa menyesal, kenapa dalam perang Badar aku tak ikut dengan ini? Menyesal.
Kalau ada peperangan lagi, aku kena mesti ikut bersama dengan Nabi. Aku kena mesti keluar bersama dengan Nabi. Yakni menyesal terlepas peluang atau terlepas kebaikan, peluang kebaikan. Itu adalah sifat orang yang beriman. Seseorang yang susah hati, kecil hati, ataupun tak sedap hati, bila mana terlepas peluang berbuat baik, dia susah hati. Ini orang yang beriman. Artinya sifat orang yang beriman adalah susah hati bila mana terlepas peluang berbuat baik. Kaum muda yang sebahagian daripada mereka tidak join dalam peperangan Badar, menyesal dan susah hati, maka mereka berazam mengatakan, aku kena mesti ikut dalam peperangan yang akan datang. Aku tak nak miss lagi, tak nak lepas peluang lagi. Di antara mereka seorang bernama Anas ibn Nadhr. Anas ibn Nadhr, bapak saudara kepada Anas ibn Malik. Anas bin Malik, pembantu Nabi, mempunyai bapak saudara bernama Anas ibn Nadhr. Anas ibn Nadhr berkata, kalau aku dapat diizinkan oleh Allah ikut peperangan yang akan datang bersama dengan Rasulullah, yang aku dah terlepas peluang untuk join dalam perang Badar, yani dia tak ikut dalam perang Badar, dia menyesal, susah hati. Kalau aku diizinkan ikut lagi bersama dengan Nabi, aku akan tunjuk bagaimana aku gigih dalam berperang, bagaimana aku semangat dalam berperang. Tunjukkan kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni sebagai ungkapan semangat yang berkobar untuk ikut jihad bersama dengan Rasulullah. Dan ramai lagi orang-orang yang mempunyai pandangan seperti Anas ibn Nadhr. Ini pandangan mewakili kaum muda. Kaum tua mempunyai pandangan yang lain, yang pada awalnya Nabi lebih cenderung kepada pandangan kaum tua. Kaum tua yang sudah banyak pengalaman, pandangannya itu lebih lebih bijaksana ataupun lebih berhati-hati. Biasanya yang banyak semangatnya nak bergerak itu apa semua kaum muda. Orang tua lebih melihat kepada secara keseluruhan. Oleh sebab itu perlunya melibatkan orang tua di dalam banyak perkara. Sebab mereka dah makan garam dulu, banyak pengalaman. Baginda Rasulullah SAW ketika menerima pandangan kaum tua dengan mengatakan bahwasanya, ya Rasulullah, yakni kaum musyrikin jumlahnya besar, 3.000. Sementara kita kaum muslimin tak seramai jumlah kaum musyrikin. Ada baiknya kalau kita berbentengkan kota Madinah dan melawan kepada mereka di belakang benteng Madinah, karena Madinah pada waktu itu berpagarlah. Jadi kalau ada melawan kepada mereka dengan pagar benteng kota Madinah, lebih selamat berbandingkan berhadapan langsung. Di antara yang punya pandangan ini adalah ketua kaum munafiqin Abdullah bin Ubay bin Salul. Akan tetapi konsep musyawarah itu adalah tidak boleh untuk diukur dengan kehendak individu, dengan kecenderungan kelompok yang kecil. Tapi dalam konsep musyawarah, kalaupun ada dua pandangan, di situ akan dilihat majority.